api terbakar hatinya yang sepi, air mata darah bercampur keringat, bumi dipijak milik orang. Nenek yang kaya raya tergadai seluruh harta benda, akibat tak pandai menggunakan kuasa, kita dijajah manusia. Selamat pagi, Estate Jones. Ayuh binatang buruk yang kasar dan juga yang halus. Mentari telah pun muncul. Sudah tiba masanya untuk kalian semua bangun dari ketiduran. Bangun, bangun, bangun. Ayo kita suburkan tulang empat kerat kita dan taburkan bakti serta keringat. Yes, kerja dan tugas sedang menanti kita. Lagi besar hasil Estate Jones, lagi mewah dedak kita. Bangun, bangun, bangun. Ayo binatang semua, bangun. Kau bangunlah binatang, bangun. Dengarlah semua. Di sinilah mulanya kisah penubuhan ladang kita. Main-main saja. Kerja. Cepat. Kesianlah aku tengok kau di belau. Berpagi buta kau tarik kereta buah estate tu. Tengah hari kau duduk di sawit.
Bentang kau tarik lagi kata rumahku. Sebelum tidur kau sempat lagi bunga sampah malau. Datuk, Tak usah nak kerja kuat sangat balau. Untung banyak mana pun. Siapa yang kebas? Dia nak kau sama je. Cukup makan je. Sudah mudahlah tu, Zain. Kau pun memang aku dah bincin. Bolehlah nak kubang dah. Nirvana lah. Tak usah menyampuk lah kau. Sunat pun belum. kalau bukan aku yang buat semua ni, habis tu siapa? Si budak baca ni. Mampu ke dia? Mestilah. Payahlah sampai nak lebar macam tu aja. Tadi aku tengok Manjun pergi masuk hutan. Bawa senapan, bawa botol. Pergi memburu lah tu. Apa-apa pun, kerja tetap kerja dah. Kati kau walau-walau. Nanti kau dah tua macam aku ni, barulah kau tahu. Tapi apa selama dia pergi kali ni, macam besar dia tu botol dia. Masuk hutan lagi. Tapi dekat pagi ni dia belum bagi lagi. Alah, taklah pendek. Kau jangan dengar cakap kerbau tua tu. Takkan dia lupa lagi kot. Aku rasa dia lupa lagi lah balau. Bukan yang first time pun. Keburuklah kambing, lembu, ayam itik semua. Siapa nak bagi makan? Macam mana ni yang dah lapar ni? Kan aku dah kata. Dengarlah cakap otai. Tahan sikit perut tu bajak. Kejap lagi sampailah dia, ha? Kalau tak sampai macam mana? Macam hari tu. Tengoklah ni balau sikit lagi pulang tinggal lah. Tapi kan aku tengok si jalak tu macam benteng je. Kokoknya makin lantang. Balung pun makin merah menyala. Perut pun dah buncit. Buncit, makin dedak. Alah, kalau si jalak tu telur 2 biji dia orang kampung. Kecil dia pun telur dia. Apa yang kecil? Wait, apa yang kecil? Dah tu, dah ni. Kerja ni siapa nak buat? Cepat! Alah, tak best langsung lah balau ni. Kawan, binatang semua. Markus datang. Markus, apa si babi hutan tu nak? Dia ada nak cakap sikit. Penting katanya. Libatkan kita semua katanya. Kita semua? Kita semua. Marilah. Kat mana? Dekat kandang bar. Ha? Mana? Kandang bar. Tak dengar lah. Boleh dah cakap ni ya. Cakap dah cepat. Dekat kandang bar air buaya. Kandang babi nak babi. Hijau lah kau ke babi? Ucapan Markus yang mengubah segala-galanya. Saat paling penting dalam sejarah penubuhan kandang kita. Mari kita saksikan. Terima kasih semua yang hadir. Malam ini malam bertuah kerana Markus, pejuang kebebasan haiwan sejagat, sudi hadir bersama kita. Marilah kita dengar apa yang hendak beliau sampaikan. Markus! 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 Saudara sekalian! Dengar tak? Dia panggil kita saudara. Betul kata kau. Elok betul bunyinya ya. Saudara-saudara sekalian. Saudara semua tahu perjuangan yaitu kebebasan semua haiwan daripada penjajahan dan kezaliman manusia. Dan karena ini saya dipenjara oleh manusia. Cara mudah manusia nak buru dan membunuh saya.
Kami sepandai-pandai babi hutan tua ini melompat. Akhirnya akan ditewaskan juga. Sebelum semua itu berlaku, saya rasa terdesak. Saya perlu sampaikan sesuatu. Katakanlah, Saudara Markus. Kami mendengar. Ya? Silakan, saudara. Baiklah, sudah. Biar saya tanya. Apakah lumrah kehidupan kita? Kita dicucuk hidung dan diperhamba, dipasung dan didera. Sebaik saja kita lahir di dunia, kita diikat dan dirantai, diserkap dan dikandang. Dedak yang diberi pun hanya cukup untuk menampung nyawa di kandung badan. Kita dipaksa bekerja siang, malam, pagi, petang, hingga ke hujung daya kekuatan. Untuk apa? Setelah habis diguna pakai, kita dibunuh begitu saja. Tiada seekor pun yang tahu arti kesenangan. Tiada seekor pun yang faham arti kebebasan. Inilah kenyataan hidup kita. Tapi adakah ini lumrah alam? Adakah bumi yang kita pijak ini tidak mampu menampung kehidupan segala makhluk? Tidak! Tidak, saudara-saudara. Setidak-tidaknya bumi Nusantara ini subur. Iklimnya elok. Dilindungi pula oleh banjaran-banjaran di kiri dan di kanan. Satu ladang ini pun mampu menampung perpuluhan lembu dan kerbau, ratusan kambing, ayam dan itik. Semua sekali mampu hidup bermarwah dan hidup bersenang. Kalau begitu, kenapa kita terus hidup sengsara? Kuderat keringat diperah sampai urat tanah berdarah. Usia kita dirampas dan diperkosa, jiwa ditekan dan diseksa. Kita diberi dadak dan hampas, setelah tulang dan urat diperas. Kenapa? Jawabannya mudah, saudara-saudara. Jawabannya manusia. Manusia satu-satunya makhluk yang mengambil dan mengguna tanpa menggunakan apa-apa. Dia yang kononnya memelihara, tidak menghasilkan susu, menghasilkan telur, terlalu lemah untuk menarik pajak, terlalu lambat untuk menangkap musang. Kenapa dia yang berketuanan ke atas kita? Otot kita yang membajak bumi, hampas kita pula yang menyuburkannya. Kenapa dia yang berketuanan ke atas kita? Kau lembu kambing di belakang sana, berapa ribuan gallon susu yang sudah kau korbankan tahun ini? Banyak. Susu, hak surya dan keturunanmu, kemana hilangnya semua? Diperah dan diperaikan, dijual dan dipasarkan. Kau ayam itik di depan sini, berapa banyak sudah kamu bertelur? Banyak. Tapi berapa banyak pula yang digunakan menetas? Sedikit dijadikan santapan Jones, selainnya dijual di pasar. Kaum Karabau yang gagah perkasa, kemana perginya anak-anak mudamu? Kaum khinzir, saudara pula.
Sediakah kamu menghadapi tujuan hidupmu yang satu? Ini termasuk juga hayawan-hayawan yang lain. Tapi saya bermandi perlu untuk mereka, saudara. Ya, dia masih perlukan susu saya. Bila kamu dah tua, otot dah lemah, susu pun dah kontak, kamu akan dijual di pasar, disembelih dan digantung, dilapah dan dipotong, tanpa ada sedikit pun rasa peri kehayawanan. Ya, inilah kenyataannya. Kalau macam tu, apa yang perlu kita buat, saudara Markus? Berusahalah, saudara. Berusaha dan bekerja keras dengan segala daya kekuatan. Bersedialah, saudara. Akan tiba masanya untuk kita bebaskan diri dari ketuanan manusia. Dia yang rakus, serakah, namak haloba, segala derita dan sengsara. Dia yang sepatutnya memelihara, tapi hanya mengambil dan mengguna. Bebaskan diri, saudara. Bebaskan diri dari ketuanan manusia. Bebaskan diri! Pergi kali! Bebaskan diri, pergi kali. Ingatlah, saudara. Bila manusia tidak lagi merajai hidup kita, segala hasil titik penuh usaha kita menjadi hak milik kita bersama. Kita mesti bagikan dengan adil dan saksama tanpa ada keistimewaan untuk sesiapa antara kita. Ingatlah, saudara, semua hayawan sama rata, sama cita, sama rasa, sama rata, sama cita, sama rasa, sama rata. Satu lagi perkara, Saudara Markus. Apa dia, saudara Bintaga? Bagaimana pula dengan hayawan liar di pinggir hutan sana? Adakah mereka musuh atau saudara kita? Soalan sangat baik, saudara Bintaga. Saudara sekalian, perkara ini mesti persetujui dan putuskan di sini. Hayawan-hayawan liar kecil dan besar seperti tupai dan musang, kancil dan rusa, monyet dan beruang, adakah mereka saudara atau musuh kita? Saudara sekalian, usah berbalap. Persetujui dan putuskan dengan mengundi. Bila berdepan dengan soal besar, carilah kata sepakat. Kalau tak dapat kata sepakat, kita putuskan mengikut suara undi major. Baiklah, siapa setuju hayawan liar semua saudara kita, angkat kaki. Ya. Saudara Markus dan saudara sekalian, nampaknya kita semua menyokong bahawa hayawan liar semua saudara dan bukan musuh. Setuju? Setuju. Setuju. Akhir sekali, dengarkan lagu ini, saudara sekalian. Dengarkan dan dendangkan. Inilah barisan hayawan, warga reban dan kandang, menentang makhluk durjana, menuntut merdeka. Perjuangan suci mulia, kemitaran milik semua. Cukuplah berbakti kepada manusia di mana merdeka. Satu hari esok ataupun lusa, kami haiwan pasti akan berkuasa. Manusia akan rasa bagaimana kita seksa. Rebana
Babi hutan. Manusia! Dalam 3 bulan yang seterusnya, Tuan Jones terus menekan, menyiksa dan membiarkan saudara-saudara kita ini dalam kebodohan. Tapi kini mereka mempunyai azam yang baru, suatu rancangan rahsia. Bila, bagaimana? Mereka belum tentukan, tapi semuanya pasti. Masa untuk revolusi kian hampir. Wak Babi dengan akalnya yang licik telah membuat persiapan melengkapkan satu sistem pemikiran yang menyeluruh yang dipanggil hayawanisme. Hayawanisme, hayawanisme, hayawanisme. Hayawanisme. Bintaga, seekor babi muda yang bijak dan idealis, membayangkan masa depan yang cerah dan sempurna. Ada semangat baru yang membara di Nusantara, saudara sekalian. Semangat kehayawanan. Hayawanisme. Hayawanisme akan membimbing kita ke arah masa depan yang cerah dan sempurna. Gading pula seronok bermadah dan berbalas. Ilmu pengetahuan, saudara-saudara. Maklumat, fakta. Inilah asas hayawanisme. Tanpa maklumat, tanpa fakta, kita takkan boleh bentukkan pendapat. Pendirian. Tanpa pendapat dan pendirian, macam mana kita nak mengundi? Pendapat majoriti, asas kepimpinan. Dan Tunggal, seekor babi yang mudah dipercayai dan disukai ramai. Saya seekor babi yang praktikal dan pragmatis. Seekor babi yang tak banyak berkata-kata dan dalam diam, bekerja keras dan kurang bercakap. Saya seekor babi yang mudah dipercayai dan disukai ramai. Tapi sebenarnya saudara-saudara sekalian, pada masa itu, saya sendiri pun masih belum yakin dengan hujah-hujah dan usul-usul dari ketiga-tiganya. Dan bila saja ada sebarang kemusykilan, sebuah mesyuarat akan dianjurkan. Tapi saudara, bukankah si Markus itu babi hutan liar yang mungkin ingin menghasut dan merosakkan masyarakat kita? Saudara Jalak, Saudara Markus telah mengorbankan jiwanya untuk membebaskan kita. Cukup. Ini bukan masa untuk berbalas, saudara. Saya percaya saudara Markus pun tak mau tengok kita bersedih, berpatah hati. Tunggal, Gading, Tuan Jones nampak mabuk ketika itu. Mungkin dia tak sengaja menembaknya. Saudara Jalak. Tapi Tuan Jones yang jaga kita selama ni. Tuan Jones yang bagi kita makan. Betul juga. Kalau dia dah tak ada nanti, macam mana kita? Mati ke buluran. Saudara Jalak, saudara-saudara sekalian, lembu, kambing, ayam, itik, usah lagi kita harapkan dekat secubit. Segala makanan yang kita hasilkan nanti akan jadi milik kita bersama. Ya. Apalah sangat dedak yang diberi? Cuba tanya perut masing-masing. Aku tanya perut aku. Perut aku kata dah lapar ya. Sebab itulah kita kena taat setia. Kita bergantung kepadanya. Ya, saudara, tapi sampai bila? Betul. Sampai bila? Aku dah tak tahan lapar. Aku dah hilang sabar ni. Saudara-saudara, inilah masanya, saudara-saudara. Tapi dia punya pendapat. Kita punya keramaian. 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 Hayawanan. Bersama saudara semua. Bersama. Revolusi. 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 Kita berangkat jauh dalam kalannya sendiri. Malam, keluar ke pasar makanan dan pecahkan pintunya. Biar setiap hewan merebut makanan. Biar Jones bersipak membabi buta di buahnya. Aku akan segera ke banglonya. Kau pastikan anjing-anjing Jones takkan sempat dilepaskan untuk menyerang kita. Yang selainnya, kita nyanyikan lagu hayawanisme kuat-kuat. Kita mempunyai
Bintaga. Pergilah kendali kapal agian makanan. Biar saya uruskan hal kecil ni. Bintaga! Bahaya benda tu, saudara Tunggal. Ni? Ya, di tangan musuh kita. Betul? Bagaimana pula dengan anjing-anjing Jones? Terlepas lari. Ha? Lari? Nak bunuh pun tak ada gunanya. Hanya mengerukkan keadaan. Apa-apa pun, dia ada tinggalkan 3 ekor anak kecilnya. 3 ekor anak anjing? Mungkin ada gunanya satu hari nanti. Betul tu, saudara. Apa guna Madaika kalau tak dapat kita kekalkan? Kau memang bijak, saudara gading. Kita akan perlukan kebijaksanaan kau untuk memajukan ladang kita ni nanti. Dan juga mendidik anak-anak anjing itu untuk keselamatan kita semua. Baiklah, saudara Tunggal. Ya, saudara jalan. Cukuplah termenung di tepi tangga. Ya, saudara. Marilah. Banyak yang nak diperbincangkan. Ya, saudara. Nanti saya terus sama. Silakan, saudara. Ya, saudara sekalian. Itulah kisah kemerdekaan ladang kita yang gemilang. Pada saat-saat permulaan seperti ini, banyak yang hendak direnungkan, banyak yang hendak dikhawatirkan. Saya pun dari dulu memang jenis yang kurang gemar dengan perubahannya mendadak ini sebenarnya. Banyak benar ketidakpastian. Ramai pun yang begitu kan. Oleh itu, mari kita saksikan persidangan sulung ladang hayawan merdeka. Saudara-saudara
pula ladang hayawan ni, saudara Bintaga? Sedap bunyinya. Ladang ni bukan lagi ladang John, saudara santai. Kita sudah merdeka! Jadi sebagai unsur pertama persidangan ini, saya cadangkan nama ladang kita, ladang hayawan. Semua setuju? Setuju! Ladang hayawan! Ladang hayawan! Ladang hayawan! Usul kedua pula melibatkan banglo Tuan Jo. Aku termasuk bilik dapurnya. Penuh dengan kerat-kerat badan saudara-saudara kita. Manusia kejam. Potong kecil-kecilan. Memang kejam. Tenang, saudara-saudara. Kami telah kebumikan mereka dengan seelok-eloknya. Apa-apa pun saya tak terima banglo tu. Penuh dengan barang-barang mewah tinggalan manusia. Ya, katil. Bantal bulu itik. Kerusi sofa kuning. Cincikan. Saya cadangkan bangunan terkutuk tu dijadikan muzium manusia. Pembunuh sebagai peringatan bagi kita semua. Mari kita undi. Setuju. Satu lagi cadangan. Takkan seekor hayawan pun dibenarkan duduk di sana. Ya. Saudara sekalian, usul seterusnya. Rukun hayawanisme. Kami telah berjaya meringkaskan falsafah hayawanisme kepada 7 perkara. Silakan, saudara Bintaga. Rukun pertama. Makhluk berkaki 2 musuh hayawan belaka. Musuh hayawan belaka. Rukun kedua. Makhluk berkaki 4 saudara dan sahabat. Saudara sahabat. Rukun ketiga. Ketiga. Semua hayawan dilarang berpakaian. Dilarang berpakaian. Rukun keempat. Keempat. Semua hayawan dilarang tidur atas katil. Dilarang tidur atas katil. Rukun kelima. Kelima. Semua hayawan dilarang minum arak. Dilarang minum arak. Rukun keenam. Keenam. Semua hayawan dilarang bunuh hayawan lain. Dilarang bunuh hayawan lain. Rukun ketujuh. Ketujuh. Semua hayawan sama cinta, sama rasa, sama rata. Sama cinta, sama rasa, sama rata. Inilah 7 prinsip rukun hayawanisme. Undang-undang Perlembagaan Ladang Hayawan. Saudara sekalian, sekarang kita semua sama rata. Oleh itu, kita sama-sama bertanggungjawab menjayakan ladang hayawan. Jadi, kita mengundi. Sebelum kita mengundi, kita mesti berpendapat dan mengambil tahu. Jadi, siapa gembala kita? Kita semua gembala, saudara. Kita semua pemimpin yang akan membawa ladang hayawan ke masa depan yang cerah dan sempurna. Siapa yang akan buat keputusan nanti? Kita semua, saudara. Tapi macam mana kalau saya tak setuju dengan pemimpin yang lain? Saudara akan setuju. Majoriti sentiasa betul. Oh. Baguslah macam tu. Tok Sang Timbang, saudara. Kita kena pragmatis. Bila kita bekerja keras, kita takkan lapar. Bila kita tak lapar, kita akan kurang resah dan kurang bertengkar. Ya, betul kata Tunggal. Tunggal ni selalu benar betul. Kau pun betul pasal tu malam. Kalau macam tu, saya semua betul. Saudara sekalian, marilah kita turun ke ladang dan mulakan usaha kita untuk meningkatkan hasil ladang dan sawah. Ya. Ikuti saya, saudara sekalian, menuju kemakmuran.
dengarkan. Nampaknya hasil daya usaha gigih kita sepanjang bulan yang lalu sudah pun berbuah. Hasil tuaian kita pada bulan lalu berlipat kali ganda. Yes, mari kita tanya warga ladang hayawan akan pendapat mereka. Masa untuk Hotspot bersama jalan. Bagi mereka-mereka dalam audiens kita ni yang masih tidak tahu apa itu Hotspot. Tak tahu kan? Hotspot ni dalam bahasa orang kita adalah suara pop. Ya, suara pop. Mari bersuara. Maaf mengganggu saudara Bintaga. Ya, Ustaz. Tapi selamat datang ke rancangan Hotspot bersama jalan. Ya, Ustaz. Terima kasih. Baiklah saudara, soalan pertama untuk saudara. Apakah pendapat saudara tentang hasil tuaian kita pada bulan ini? Bulan pertama, ladang kita merdeka. Ya, saudara, saya pasti semua termasuk saya merasa sangat bangga dan gembira atas kejayaan kita bersama. Hasil tuaian kini hampir 2 kali apa yang kita hasilkan dahulu. Ini bukti keberkesanan, semangat dan prinsip hayawanisme. Bila kepala sama sepakat, saudara, jiwa sama selamat. Jawapan yang sungguh hebat. Soalan yang seterusnya saudara. Maaf, saudara, ada banyak lagi usaha penaikan yang perlu saya sempurnakan. Baiklah, saya bergegas ke arah. Itu dia saudara-saudara sekalian. Lihatlah dia pergi. Hebat sekali. Salah satu wira kemakmuran ladang kita. Saudara-saudara, selamat datang ke rancangan Hotspot bersama jalan. Pendapat saudara mengenai perkembangan di ladang kita yang tercinta ini. Ya, besar, amat besar. Storage makanan kita pun dah semakin gendut. Sekarang kita makan hasil tanaman yang segar lagi sihat. Bukan lagi tidak kejut. Tengok ni. Bila kita makan makanan yang elok, bertuangkan benda-benda macam ni setiap hari, hasilnya, ada lagi. Mantap. Memang mantap. Mantap. Sudah santai. Selamat datang ke rancangan Hotspot bersama jalan. Saya orang 1000 kali. Kau nak tahu pendapat aku? Nah, Macam sama je. Okeylah, perut kenyang, tegak, puas. Tapi tak payahlah nak kecoh sangat. Sebenarnya nasib je kot. Bak kata orang tua, beginners lah. Masa time Jones tu, semua orang pun sibuk di kerah je. Sekarang pun sama tak? Kena kerah tak? Apa bezanya? thanks saudara, thanks. Pendapat saudara, tak boleh cakap-cakap sampai hari sudu ni. Ini pendapat saudara tentang ladang kita ni. On ke ni? On ke ni? On macam tak on lagi ke? Best tu memang best. Tapi aku ada yang aku tak puas hati sikit ni. Tak puas hati? Boleh tak aku lepaskan pekuk kat dada aku ni dekat kau dan audiens kau? Boleh. Susu? Susu mana susu? Diorang sibuk lah duk perah lilin aku puas-puas tiap-tiap hari. Tapi susunya mana? Dah sebulan dah aku duk diperah.
Setitik pun haprak. Betul kata si kambing tu. Ubi kredit pun semua pun sama. Makan hidung tak nampak. Mana boy? Abai. Mari kita tanya soalan ini kepada babi abang-abang kita, Saudara Tunggal. Maaf mengganggu Saudara Tunggal. Saya faham Saudara kelihatan agak busy. Tapi Saudara, bolehkah Saudara membuat sedikit penjelasan mengenai isu susu dan ubi kredit ini? Biar saya yang menjawabnya, Saudara Jalak. Saudara sekalian, Saya berharap saudara tidak bayangkan atau terfikir secupik pun yang kami kaum babi mengambil susu atas sebab kepentingan diri. Oh tidak. Ramai di kalangan kami tak suka pun minum susu. Saya sendiri tak gemar. Sebab utama kami campurkan susu ke dalam makanan kami adalah untuk menjaga kesihatan mental dan fizikal kami. Sains, saudara. Sains telah lama membuktikan bahawa susu mengandungi bahan-bahan keperluan yang penting untuk kesihatan kami. Ubi keledek pun sama. Kami kaum babi bekerja dengan minda kami. Tanggungjawab pentadbiran ladang ini terjatuh ke atas bahu kami. Siang malam, pagi petang kami memperlihatkan kebajikan kamu semua. Untuk kamu semualah kami terpaksa minum susu tersebut. Tapi tak siapa punya suruh kau minum, saudara. Bintaga tahu tak pasal hal ni? Ya tak ya? Adakah kita undi pasal ni dulu? Saudara sekalian tahu tak apa yang mungkin terjadi kalau kami babi gagal dalam melaksanakan tanggungjawab kami? Apa? Jones akan pulang. Jones akan kembali. Itukah yang saudara mahu? Tak, langsung tak nak. Saya cadangkan babi-babi laksanakan tanggungjawab mereka. Ya, kita kena pastikan kesihatan mereka. Ya, setuju. Kalau macam tu, saya sarankan ubi kredit pun dirizab untuk saudara-saudara babi. Untuk kebajikan kita bersama. Usah dibimbangkan lagi hal kecil ni, saudara sekalian. Semuanya akan dibereskan. Mari kita tumpukan pandangan kita terhadap tanggungjawab yang sedia ada. Usaha gigih, tangga kejayaan. Betul kata Tunggal. Tunggal ni selalu betul. Gigi berusaha saudara semua. Mari. Itu dia saudara-saudara sekalian. Suatu bersama jalan. Saudara-saudara sekalian, sekarang sudah setengah tahun kita bebas dan merdeka. Bekalan makanan kita semakin stabil. Kita kini mampu wajib fikirkan masa depan kita bersama. Kami golongan babi sedang memeras minda merancang bagaimana nak bangun dan majukan lagi ladang hayawan tercinta kita. Rancangan ini dinamakan Rancangan Membaik Pulih Kemakmuran Pertama atau nama ringkasnya RMK1. Izinkan saya usulkan program pendidikan menyeluruh atau Propenmania. Pendidikan adalah satu-satunya asas utama, saudara sekalian, untuk kami pastikan kecerahan dan kesempurnaan masa depan kita bersama. Pendidikan yang menyeluruh akan meluaskan pandangan kita jauh ke hadapan sambil membuka minda kita untuk menghargai pengalaman silam, memahami realitas di sekeliling
saya pula ingin menyusulkan inisiatif faedah persalahan atau nama ringkasnya pencen serta projek memperkasakan pertahanan peladangan dengan pembinaan dinding kandang keselamatan atau nama ringkasnya perkasa. Saya adalah seekor babi yang praktikal dan pragmatis. Tak banyak berkata-kata dan dalam diam, kurang bercakap dan bekerja keras. Percaya bahawa nama-nama program tersebut tak perlu penjelasan yang panjang berjela-jela. Kita akan membuka pengundian ke atas usul-usul di akhir persidangan ini. Sementara itu, mari kita mulakan dengan perbincangan kelas Suruhanjaya kelas. Mesyuarat ini dibuka. Dengan sukacita saya umumkan bahawa KPI setiap Suruhanjaya melebihi jagaan. Di mana jua kita pandang ada kejayaannya. Khasnya kepada ayam-ayam betina dalam Suruhanjaya telur menelur. Dan juga saudara Jalak atas penglibatannya dalam usaha yang gigih ini. One for the team, saudara. One for the team. Kepada kurangkan berubah bagi pihak kerbau. Sukses! Dan pasukan rukun tetangga angsa relawan yang diketuai oleh saudara angsa kita yang cukup berbakat. Suruh! Malamnya ada satu Suruhanjaya yang tak dapat dipuji. Saya terpaksa melaporkan kegagalan kelab mari membaca selada. Suruhanjaya apa? Kelab mari membaca selada. Ini kegagalan saya, saudara sekalian. Saya telah gagal menolong saudara kerbau dan lembu untuk fasih membaca. Alah, bukannya best pun baca-baca ni. Ngantuk je. Kurang-kurangnya saudara santai dah hafal semua huruf abjad. Baca pula. B-A-B-A B-I-B bajak. Balam. E F G H. Hei, ABCD-nya mana? ABCD tu apa? ABC itu huruf-huruf sebelum yang GH, saudara. Kan saudara hafal semua minggu lepas? Minta maaf saudara Bintaga, tapi minggu ni saya belajar E F G H je. Yang lain tu rupa balik. Tak apalah, saudara Balam. Nanti kita cuba lagi ya. Tak apa, saudara Bintaga. Macam mana dia nak belajar dengan betul-betul? Saudara Gading, saudara sekalian, memang benar. Saudara Bintaga adalah seekor babi yang cukup mengagumkan. Sememangnya, beliau menjadi inspirasi bagi kita semua. Tapi beliau masih lagi seekor hayawan yang serba kekurangan. Tapi daripada mengkritik beliau, mari kita bantu dia. Kegagalannya adalah kegagalan kita bersama. Betul. Betul kata Tunggal. Tunggal ni selalu betul. Kita bantu saudara Bintaga yang serba kekurangan. Baiklah, kita putuskan. Kita tangguhkan dahulu projek apa nama tadi? Propelmania. Bunyi apa? Kau tak banyak berak tadi propel. Selalu sekalian sama-sama. Kita tangguhkan dulu projek berak tu. Kita akan teruskan dengan inisiatif pension dan projek perkasa. Setuju? Setuju! Jangan bimbang saudara Bintaga, ada masa nanti untuk semua itu. Buat masa ini, memandangkan ramai lagi yang masih suka menghafal rukun hayawan smart kerana tak boleh membaca, kami telah memudahkan pemahaman
Saudara gading, 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. Ulangi. 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. bagus. Maksim ini mengandungi prinsip-prinsip utama rukun hayawanisme. Ingati maksim ini selalu, maka selamatlah saudara semua dari hasutan manusia celaka. Pandang dekat kereta itu Datuk nenek aku. Pandang Datuk nenek aku. Aku tak setuju. Kenapa? Aku ada 2 kaki. Saya pilih answer semua bersama. Ini diskriminasi. Tenang saudara. Tenang. Anggota sayap burung adalah anggota promosi, bukan manipulasi. Jadi dia dikirakan kaki. Tanda yang membezakannya daripada manusia adalah tangannya. Alat yang digunakannya untuk menyebar kerosakan. Jadi kita semua ni kira okey lah kan? Okey lah. Ulangi. 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. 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 Masih jelas dalam ingatan saudara-saudara sekalian, pada saat-saat terakhir persidangan tersebut, apabila timbulnya tanda-tanda kebijaksanaan dan kepatuhan pemimpin besar kita. Tetapi apa yang lebih jelas dalam minda adalah apa yang berlaku pada satu hari dalam bulan yang seterusnya. Apabila Jones Durjana datang menyerang untuk menuntut semula hak takluk jajahannya. Munculnya saudara-saudara sekalian, serangan Jones ini sudah lama dijangka. Bintaga telah pun bersiap sedia dengan membaca buku Sun Tzu, Seni Peperangan. Mana binatang kau semua, Jones? Sunyi je. Kau pikul sebenarnya. They're hiding. I know it. I can smell it. Hai, sekarang tiap-tiap lah. Salah pemilihan, aku pernah terbaca buku Sun Tzu. Oi, manusia! Hah, itu dia, babi celaka. Walau bagaimanapun, kita mesti peringati kemenangan ini. Pingat-pingat jasa mesti diberikan. Pingat? Saya setuju. Kalau pasal pingat-pingat ni saudara, saya memang pakar. Saya cadangkan Jajah Pahlawan Jago Kandang PJK. Akan terapkan kepada wira kita hari ini.
Saudara Balam, setuju? Setuju. Bintaga juga. Dia yang mengatur langkah kita tadi. Jangan lupa saudara kita yang tumbang di medan bati. Oleh itu, saya cadangkan wira terbilang hayawan WTH kelas kedua untuk semua setuju? Saudara sekalian, mari kita namakan hari yang mulia ini supaya akan kita raikan setiap tahun. Mulai sekarang, buat selama-lamanya. Satu nama je yang patut. Hari Jones menyerah, tetapi ditewaskan Bintaga. Panjang sangat tu kalau. Dia panjang. Saya rasa ramai akan setuju bahawa nama tu tak cukup tepat. Kita semua telah berjuang di hari yang mulia ini. Kemenangan ini adalah hasil kegagahan kita bersama. Betul kata Tunggal. Tunggal selalu betul. Mari kita ingati hari ini sebagai hari bakti gagah setia. Kita bersama menewaskan Jones. Setuju? Setuju. Empat kaki kawan. Dua kaki lawan. Empat kaki kawan. Dua kaki lawan. Empat kaki kawan. Dua kaki lawan. Semenjak hari yang bersejarah itu, pada 12 Oktober setiap tahun, seluruh ladang akan menyambut Hari Bakti Gagah Setia bersama kita menewaskan Jones dengan pembarisan kehormat dari setiap reban, kubang dan kandang, memperingati jasa dan pengorbanan wira-wira kita. Saudara Semeh, Saudara Balau, Saudara Tunggal dan Saudara Gading. Saudara-saudara sekalian, setelah beberapa lama, ianya sudah menjadi satu kebiasaan bagi golongan babi ini menggubal dan menentukan polisi pentadbiran ladang. Semuanya berjalan lancar, melainkan perbalahan yang sering berlaku di antara saudara Bintaga dan saudara Tunggal. Saya cadangkan kita tingkatkan penanaman lobak putih. Saya cadangkan kita tingkatkan penanaman lobak merah. Perlukah di tepi kandang lembu sana elok dijadikan kebun ubi kayu? Ya, saudara, tanah itu lebih sesuai ditanam kobis, Labu manis, sengkuang, sawi. kangkung. Saudara sekalian, Di persidangan-persidangan penting seperti ini, Bintaga sering memenangi minda dan hati keramaian dengan hujah-hujahnya yang penuh bermakna. semalam kita diseksa, dianiaya, dipaksa, diperhamba. Hari ini pula kita bersusah payah, berpenat lelah. Saya tahu saudara kepenatan dan keletihan. Tapi hari esok saudara, hari esok akan cerah bagi anak cucu kita. Hari esok, setiap esok dan esok lagi, kita marah ke sana. Marah! Kita banyak membazirkan masa saudara sekalian. Ke hulu, ke hilir mengangkut baja. Kita melepas di satu tempat, lepas tu dia angkut pula ke tempat lain. Saya ada rancangan. Kalau kita sama-sama Saya mencelah. Saya seekor babi yang praktikal dan pragmatis, yang tak banyak berkata-kata dan dalam diam, bekerja keras dan kurang bercakap. Tunggal pula pandai meraih sokongan, terutamanya dari golongan itik yang memangnya tidak gemar dengan rancangan si Bintaga yang terlampau sukar dan terlampau bercita-cita. Saya tak punya rancangan yang panjang berjela-jela, tapi saya rasa rancangan saudara Bintaga takkan menjadi. ia akan menjadi. Kita hanya perlu Empat kaki kawan, dua kaki lawan. Empat kaki kawan. Dua kaki lawan. Sudah, saudara. Sudah. Kita perlu memberi ruang kepada yang lain berkata-kata. Kami juga ada pandangan dan berhak bersuara. Sudah tentu saudara Balam. Saya mendengar. Silakan. Walau bagaimanapun, perbezaan dan perbalahan terbesar di antara mereka adalah mengenai rancangan irigasi saudara Bintaga. Saudara Bintaga, saya setuju.
dengan saudara Tunggal. Macamkan irigasi saudara ni nampak macam mustahil Rani buatnya. Tinggi sangat cita-cita ni. Sangat sukar dilaksanakan saudara, betul. Tapi tidak mustahil. Kita kena rancang betul-betul arah salurannya, salurannya, berkukuhkan tebingnya di mana perlu dan bina roda air untuk musim-musim tertentu. Sukar, tapi tak mustahil. Saya percaya rancangan ini boleh disiapkan dalam masa 1 tahun. 1 tahun? Dia boleh berkatan air ke setiap ceruk ladang kita sepanjang tahun. Tapi kita tak mampu nak buat semuanya sekaligus. Projek sebegini akan meletakkan beban yang tak munasabah. Fikirkan komuniti kita. Semua ini untuk kebaikan komuniti kita, saudara. Fikirkan. Ini rancangan jangka panjang. Bila siap nanti kita tak perlu lagi mengangkut balang-balang air ke setiap curug ladang. Masa dan tenaga yang dijimatkan boleh digunakan untuk membaca, berbual, berbincang, memperkayakan akal fikiran. Saya percaya lepas ni kita mungkin hanya kerja 3 hari seminggu. Macam mana saudara dapat bayangkan semua ni? Dari membaca. Ada banyak buku teknologi pertanian yang Jones tinggalkan. Buku-buku manusia. Undi Bintaga untuk kesenangan masa hadapan. Tak ada maknanya, saudara Balau. Tak ada maknanya semua ni kalau kita diserang atau kehabisan bekalan makanan. Saudara tak setuju dengan ide saya? Tak setuju? Saya seekor babi yang praktikal dapat hati saudara sekalian. Dan saya kata projek irigasi saudara Bintaga tak praktikal dan tak pragmatis. Angan-angan yang berbahaya. Berbahaya? Kita perlu upgrade dinding kandang pertahanan di sekeliling ladang kita. Dinding batu yang tinggi dan kukuh. Yang akan pastikan musuh-musuh kita takkan dapat menyerang kita lagi. Kita juga perlu tingkatkan produksi makanan. Kita perlu kukuhkan asas kekuatan kita, saudara sekalian. Saya kata undi Bintaga untuk kesenangan masa hadapan. Tak ada masa hadapannya kalau kita semua mati dibunuh manusia. Undi Tunggal untuk keselamatan dan keamanan. Undi Bintaga menjanjikan bekalan makanan masa hadapan. Undi Tunggal menjanjikan makanan sekarang. Dengarkan saya, dengarkan. Sudah lupakan saudara semua akan serangan Jones dan mereka yang sekutu dengannya. Empat kaki kawan, 2 kaki lawan. Sudah lupakan saudara semua akan pengajaran perit Hari Bakti Gagah Setia. Kita bersama menewaskan Jones. Tidak, saudara. 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. Sudah lupakan saudara semua akan pengorbanan taman Wira Terbilang Hayawan WTH kelas kedua kita semua. Tidak sekali-kali. Aku tidak mengenai semua ni. 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. Saudara tenang. 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. Esok, saudara fikirkan hari esok. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang kemudian. Ya. Saya sokong. Saya pun. Saya pun. Bintaga, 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 Apa semua ni? Saudara Tunggal. Masa tak semua anjing ni? Sudah. Tadi. Jangan dibiarkan, saudara. Jangan dibiarkan. Bersama saya, saudara. Bersama saya. Jangan dibiarkan. Tunggal main kasar. Apa dah jadi? Barangkali dia dah lari balik.
Tuan empunya Jones Durjana. Sudah jelas ini saudara. Bintaga itu seekor pengkhianat yang pacul dan pengecut. Pengkhianat? Tapi dia gagah berjuang pada hari bakti, gagah setia kita bersama menewaskan Jones. Ya. Fikirkan saudara, hanya mereka yang bersalah sahaja cabut dari begitu. Berani kerana benar, bukan? Kebenaran tiada padanya. Bintaga tu pun suka sangat baca buku manusia. Dia mudah terpengaruh. Kami percaya dia sudah pun terpengaruh. Ya. Ajaran sesat manusia berjana. 4 kaki kawan, 2 kaki lawan. Mana datangnya anjing-anjing ni? Anjing-anjing kita, saudara. Saya yang membesarkannya untuk keselamatan kita semua. Keselamatan kita ke? Bila kuasa kau? Aku tengok dia pandang kau macam mana dia pandang tengok bawa Pak Tonjol dulu. Ya, saudara santai. Mereka telah dilatih dan dididik dengan baik. Mulai sekarang, sesi perbahasan hari Jumaat macam ni dimansuhkan. Tak ada gunanya semua ini sebenarnya. Kita hanya membahas masa. Mulai hari ini, segala persoalan pentadbiran peladangan akan diuruskan oleh golongan babi dalam Suruhanjaya Khas Strategik yang dipengerusikan oleh saya sendiri. Kita akan berbincang sesama kita dan sampaikan keputusan yang telah kami putuskan kepada saudara semua setiap hari Jumaat. Kamu semua akan nyanyi lagu Hayawan Isma seperti biasa, terima segala arahan dan perintah mingguan. Tapi itu saja. Sesi perbahasan dimansuhkan sama sekali. Tak ada lagi perbahasan. Ya. Kalau dah tak ada lagi perbahasan, dah tak ada lagi lah ada hayawan. Jadi kita tak mengundi lagi ya? Jangan risau, saudara-saudara. Tentulah ada. Kamu semua akan membuat pengundian ke atas usul-usul yang diperketengahkan oleh Suruhanjaya Khas Strategik kami. Kita hidup dalam zaman yang tak menentu, saudara sekalian. Zaman berbahaya. Perpaduan dan kepimpinan kita perlu dilihat secara tegas dan teguh. Kita perlu pertahankan ladang dan diri kita daripada ancaman luar. Musuh kita. Disiplin saudara. Disiplin dalam kepatuhan. Silap langkah walaupun sedikit akan membuka peluang kepada musuh kita. Sudah pasti saudara semua tak mahu Jones menyerang lagi. Kami tak mahu. Last time kita diserang, kita masih sibuk berbahas dan mengundi. Kemungkinan besar orang luar bila dengar kita berbalah, mereka tampak kelemahan kita. Kalau berbahas melemahkan kita, baik jangan. Oi, Lembu. Kau tahu tak apa yang aku cakap ni? Saudara-saudara sekalian, saya yakin setiap hayawan di ruang suci ini menghargai setiap pengorbanan saudara Tunggal yang terlebih dahulu telah melangkah ke hadapan untuk memikul beban kepimpinan ke atas bahunya sendiri. Jangan silap saudara-saudara. Kepimpinan itu bukan satu keseronokan atau kesenangan. Malahan ia sangat suka. Oh, sangat suka. Beban kepimpinan itu satu tanggungjawab yang sangat amatlah berat. Saudara semua, saya telah fikir dengan masak tentang perkara ini dan saya rasa saya ada jalan penyelesaiannya. Apa yang saudara ini sedang menawarkan kepada kita adalah satu kepimpinan yang kuat. Malau, apa yang aku cakap ni?
Saya pun tak gemar pendek. Tapi, saudara Tunggal adalah seekor babi yang praktikal dan pragmatis. Yang dalam diam bekerja keras dan kurang bercakap. Tapi bila dia bercakap, mari kita dengar apa dia yang dia nak cakap. Setuju? Setuju. Terima kasih saudara-saudaraku sekalian. Saya bersumpah akan lindungi ladang kita dari ancaman manusia durjana. 4 kaki kawan. 2 kaki lawan. Tapi saudara, Pilihan yang bijaksana saudara sekalian. Sudahlah saudara pendek. Majoriti sudah bersuara. Hidup ladang hayawan. Hidup ladang hayawan. Hidup ladang hayawan. Hidup ladang hayawan. Warga ladang hayawan sekalian, kami akan berhenti rehat selama 15 minit dan kami akan kembali selepas ini. Ulang tahun pertama ladang kita merdeka. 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 Ya, saudara-saudara, dan bagi meraihkan hari yang terpaling gembira ini, kita punya 2 tetamu khas yang ingin menyambut bersama-sama dengan kita kemerdekaan ini. Tengkujo dan Taekwondo. Saudara sekalian, kedua-dua pemilik estate jiran kita membawa 20 gantang dedak untuk sama-sama meraihkan hari kebesaran kita. Lebih penting lagi, mereka hadir untuk menandatangani MOU, yakni Memorandum Persefahaman Usaha Sama bersama ladang hayawan. Hari yang bertuah, saudara-saudara, hari yang bertuah. Tapi kenapa bertuah? Kamu semua mungkin bertanya. Jiran-jiran kita ini telah bersetuju untuk melabur 20 ribuan ringgitan dan 60 gantang dedak untuk mencayakan projek mega ladang hayawan. Dipersilakan hayawan serata tapi paling ternama, Tunggal Maha Perkasa. Tapi hormat. Hormat. Sebagai tanda penghargaan kepada sahabat-sahabat baru kita, Suruhanjaya terhormat ladang hayawan ini menganugerahkan mereka dengan darjah Kehormat Sahabat Kandang GSKH. Tengkujo, tuan punya ladang berbukau. Taekwondo, tuan punya estate Global Selatan. Saudara Jalak, Ya, saya. atas perintah hayawan serata tapi paling ternama Tunggal Maha Perkasa, Saudara Jalak dianugerahkan dengan Wira Senjata Hayawan
kelas kedua. Mulai hari ini, Saudara Jalak bergelar Datuk Panglima Dedak. Entahnya. Kali bagus kan? Saudara-saudaraku sekalian, setahun sudah kita madaikan. Dinding kandang pertahanan kita sudah siap dibina. Sepadan ladang kita elok terjaga. Dan yang dulunya musuh, kini pula sahabat. Dua kaki kawan, empat kaki kawan. Tidak lagi saudara-saudaraku, tidak lagi. Mereka kini sahabat kita. Syukur ladang kita kini aman. Syukur! Keamanan sudah pun kita kecapi. Kemakmuran pula perlu kita dakapi. Betul. Dengan sukacitanya, saya umumkan projek baru ladang kita. Projek Mega Ladang Hayawan. Projek Tali Air Ladang Hayawan atau nama ringkasnya Protaliawan. Apa? Tali air? Perintah pelaksanaan kerja akan segera diagihkan. Syukur saudara-saudaraku, syukur. Syukur ladang kita kini aman. Syukur. Ish, ada beza ke projek tali air ni dengan projek irigasi Bintaga dulu? Bukankah saudara Tunggal Tidak. Setidak-tidaknya saudara. Sebenarnya saudara Tunggal lah yang mula-mula mencadangkannya. Saudara Tunggal lah yang pernah memikirkan butir-butir pembinaan tali air itu untuk kebaikan kita bersama. Percayalah cakap saya. Kau biar betul gading. Kalau macam tu, kenapa heboh benar dia pasal rancangan irigasi si Bintaga tu dulu? Itu namanya tactics, saudara. Tactics. Saudara Tunggal kita ni sangat cekap main tactics. Itu sebab dia pemimpin kita. Beliau menggunakan tactics untuk menyingkirkan Bintaga. Si pencuri idea yang sepacul-paculnya tu. Taktik. Tapi, apa perlunya si Bintaga tu sampai keluar negeri? Itu sebab dia tak praktikal dan tak pragmatis, saudara. Kejar-kejar hadapan. Tak bijak main tactics. Terlampau idealistik. Idealistik kau benda pula. Jauh fikir dia. Berwawasan. Hangat-hangat tai ayam. Itu dia maksudnya. Lepaskan dia, saudara. Lihatlah betapa amannya ladang kita ni. Betul kata Gading. Tengok kita sekarang. Ladang kita kini aman. Kalau Tunggal cakap kita perlukan tali air itu, baik kita usahakan. Setuju? Setuju. Terima kasih saudara sekalian. Ini pilihan yang bijak. Mari saudara sekalian, hari ini subur dengan kemungkinan dan janji manis kejayaan. Mari kita jayakan projek tali air kita bersama. Ya, mari saudara. Usaha maksimal!
bawa berita baik. Beritahu je lah Jala, kita tengah sibuk kerja ni. Datuk Panglima dedak Jala. Apa beritanya wahai Datuk Panglima Wira Dedak Sakti? Saudara sekalian, saudara sekalian, untuk memajukan perotaliawan mulai hari ini, setiap hayawan digalakkan bekerja setiap petang. Tak ada lagi hari off. Semua usaha ini dikira sukarela. Tapi mereka yang enggan memikul beban bersama akan didenda. Tadi kata sukarela. Satuan makanan segar juga akan diseparuhkan. Separuh? Kemulut lah kita. Usah bimbang saudara. Suruhanjaya khas strategik sudah pun menyelesaikan masalah ini sebelum timbulnya pun ia. Hasil tuaian makanan segar yang diambil dari catuan saudara-saudara akan dijual. Dan untungnya akan membolehkan kita membeli bekalan dedak yang berlipat ganda banyaknya. Ya, dedak itu adalah bekalan makanan masa hadapan. Makanan wawasan. Jual beli. Ya, ya saudara. Ladang hayawan akan bermula berniaga dengan jiran-jiran dan sahabat kita. Tambahan pula, demi kebaikan dan masa depan kita bersama, pemimpin mulia kita Tunggal Maha Perkasa telah memulakan perbincangan untuk menjual sebahagian kecil tanah ladang kita untuk meningkatkan efisiensi pengurusan ladang kita. Apa kau cakap, Gading? Cuba kau ulang sikit. Ladang hayawan akan berniaga dengan ladang-ladang dan estate jiran kita. Tak, yang satu lagi tu. Sebahagian tanah ladang akan dijual kepada kolaborasi. Tanah? Dia nak jual tanah kita. Demi kebaikan dan masa depan kita bersama. Freehold ke? Leasehold? Apa benda tu? Entahlah. Tapi bunyi dia macam relevan serta mustahak. Tapi demi kebaikan dan masa depan kita bersama. Jangan salah faham saudara sekalian. Kita tak mampu memahami industri perladangan dan hak tanah seperti saudara Tunggal. Betul. Susah semua tu. Kalau nak persoalkan pun, biarlah soalan-soalan yang manis sikit. Saudara Tunggal, dengan mindanya yang mendalam, memahami bahawa ini adalah strategi yang penting dan genting untuk mengelakkan ladang kita diserang oleh pihak manusia durjana. Demi keamanan ladang kita lah. Betul tu saudara Farah. Cuba saudara fikirkan, kalau sebahagian tanah di ladang kita ni milik manusia, takkan mereka nak serang tanah sendiri? Wow, tactics. Iya kira. Kalau macam tu, baik dia jual je semua tanah kita. Tanah yang kecil saja saudara, tak akan rasa pun jualannya. Saudara-saudaraku sekalian, izinkan saya beri ucapan ringkas. Saya pun memang tak banyak berkata-kata kan. Sadarkan,
Sadarkan yang ini semua adalah taktik keselamatan ladang kita. Lagipun tak ada apa-apa yang nak risaukan, saudara sekalian. Tanah tu bukannya boleh dia bawa nak pergi mana-mana. Dia nak angkut tanah tu macam mana? Guna tangan, guna cangkul. 1000 tahun tak habis lagi. Tanah itu akan kekal di sini. Tapi yang bestnya tu, kita tak perlu lagi nak bersusah payah mengerjakannya. Manusia yang beli tanah tu, mereka lah yang kena usahakannya. Itu dia saudara-saudara sekalian, kebijaksanaan Ayahanda Tunggal. Sampai manusia pun bekerja untuknya, bekerja untuk kita semua. Dalam jangka hidup aku ni, tak sangka aku sempat tengok manusia yang kerja untuk kita ya. Fikirkan lagi saudara, fikirkan. Dengan wang ringgit yang bakal dilahir, bergalang dedak akan berlipat ganda. Yang separuh tu sebenarnya digandakan. Ini untuk kebaikan kita semua, saudara-saudaraku. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Betul kata Tunggal. Tunggal ni selalu sangat betul. Inilah namanya ladang merdeka. Syukur ladang kita semakin bagus. Ayo, mari. Ya. Aku rasa tak sedar hati lah Balau. Alah kau ni pendek. Ada je. Belum cukup disusu kan? Kau tak lah. Kau ni kan? 3 kali sehari tau nenek aku kena berak. Setitik pun kita tak dapat. Pendek. Kalau tak dipecahkan royong, mana akan dapat sabunya? Tengok ni. Ni, pro apa benda ni? Bro tali lawa. Yang tu. Ada air, adalah ikan. Bila tali air siap ni nanti, tak perlulah kita bekerja keras lagi. Percaya cakap Tunggal, dia tukang pemimpin kita. Tapi kau dah lupa ke pasal Seni Teater dulu? Bukankah dia berjuang untuk kita dulu? Korban jiwa, raga, dapat pingat semua bagai. Kau ingat tak apa dia orang buat kat dia? Hati-hati pendek. Kan ada je yang menyampai. Apa maksud kau santai? Dah tu. Popet. Kejar untuk sesak nafas. Kau berdua ni buat pening je. Tapi Balau, Apa-apa pun, kejayaan ladang ni tanggungjawab kita. Bawa masuk barang semua, cepat! Cepat, ambil cepat! Kita ni! Kita siap dah ni! Cepat, siap! Ya!
Udahlah santai. Sikit je ni. Kita orang Fikirkan masa depan. Kita orang risau je balau. Pasal kau ni. Udahlah. Balau. Betul lah juga kata si Tunggal tu. Tapi tak adalah betul je sentiasa. Balau, kau tolonglah jaga diri sikit boleh tak? Kalau kau pengsan tu tengah padang ni, kau ingat siapa larak angkat? Bajak ni. Oi, aku tahu lah kecil. Tengok ni apa? Kalau bukan kita yang jayakan ladang ni, habis tu siapa? Keadaan ladang semakin resah. Terdapat beberapa individu yang degil, sibuk sangat dan mempersoalkan keaman-damaian ladang hayawan. Apa jadi hasil buang berjuang kalian dengan manusia? Kenapa jantung bergerak lidah semakin berkurangan? Sudah, saudara, sudah. Kita kena terus berusaha. Teruskan berusaha. Untuk apa? Aku tengok susu tengah buah macam makin kurus je. Aku tengok ada yang macam makin gemuk je. Bila rakyat mana dah tak puas hati, apa lagi? Pengumuman umum. Saudara-saudara sekalian, dengan duka citanya, saya sampaikan berita yang tidak baik. Tidak baik sama sekali. Saudara-saudara, ular bermuka dua. Musuh kita semua, si pengkhianat pacul Bintaga, telah dipantau mencuba masuk sempadan ladang kita. Berwaspada saudara sekalian, dan beliakanlah mata kepada sebarang perilaku yang mencurigakan. Kami punya maklumat saudara-saudara bahawa terdapat musuh dalam selimut di kalangan kita. Udang mesti sepalik batu. Udang yang jahat, saudara-saudara. Sangat jahat. Mereka ingin pecah belahkan kita dengan kata-kata fitnah mereka. Jaga-jaga si pendusta Bintaga. Tapi saudara Bintaga berjuang untuk ladang kita dulu. Kau semua dah lupa? Itu semua elah semata-mata. Yang aku ingat Bintaga dihalau keluar sebab dia pengkhianat. Aku pun ingat. Tiga-tiga ekor anjing tu halau kejar dia. Halau dia keluar. Betul tu saudara. Takkan si Bintaga lari kalau tak bersalah. Tapi sebab Ganjaran tidak akan diberi kepada sesiapa yang memberi maklumat mengenai musuh di kalangan kita. Kita mesti bersedia. Saudara-saudaraku, kita baru saja disedar malangnya si pengkhianat bacul Bintaga itu terlepas. Tapi kita berjaya tangkap ejen dia. Pengkhianat tak mengenal jasa. Kau cuba nak musnahkan projek tali air kita. Siapa? Dukun. Habis semua hasil usaha pernah lelah kita macam mana? Nasib baik tak semuanya musnah. Baik kau mengaku cepat. Apa? Berangkau! Bintaga! Dia! Itu dia pengakuan. Pengkhianatan ini tak boleh dibiarkan begitu saja. Dia ada jadi contoh bagi semua musuh ladang kita. Ya! Tapi Tunggal, tadi kau kata dia pengkhianat. Bawa dia keluar! Bawa dia! Hitam, salah alam, keluar sepadan, buru si pengkhianat pacul tu. Saudara-saudaraku, kita harus bersatu padu. Saya sebagai pemimpin dan pelindung ladang ini dalam diam, saya akan pastikan keselamatan ladang
karyawan kita yang tercinta ni, bantu saya atasi ancaman ni. Ingat saudara, bersatu kita teguh, bercerai kita semua akan roboh. Mulai hari ini, Bintaga dilucutkan segala pingat kebesarannya serta status keluarga keladangannya dengan serta-merta. Saya isytiharkan Bintaga musuh ladang kita bersama. Public enemy number 2. Sebab public enemy number 1 masih lagi tuannya Jones. Bintaga dan Jones, musuh ladang kita bersama. Dek, kau tolong baca rukun ke-6. Dilarang bunuh haiwan lain tanpa sebab. Tanpa sebab? Apa sama macam dah lain bunyinya tu? Betul lah tu. Ada tertulis tu. Kita kau yang tak ingat betul. Tak santai. Aku rasa ada yang tak kena. Salam siang saudara semua. Cium udara. Muah, segar, nyaman. Yes, perjalanan kita walaupun sukar telah membawa kita semua ke garisan penamat. Buah ranum sedang menunggu untuk dimamah. Mari kita lihat. Usaha maksimal! Usaha maksimal! Mengikut anggaran dan spesifikasi yang jelas tertera pada pelan tindakan kerja raya kita ni. Ya saudara, pembinaan pertanian akhirnya selesai. Diumumkan keberangkatan masuk haiwan serata tapi paling ternama Tunggal Maha Perkasa. Terima kasih Ayanda kerana sudi turun padang bagi upacara perasmian projek tali air ladang haiwan. Rukun ketiga, semua. Silakan Ayanda. Salam sambutan saudara-saudaraku. Tahniah saudara semua, jasamu akan selamanya dihargai. Sungguh pun di projek tali air ladang kita sudah pun selesai. Pertaliawan merupakan langkah pertama
ke arah menjadikan ladang kita ladang terkemuka di mata dunia. Saudara-saudaraku, ya, semuanya hasil usaha kita bersama. Dengan gembiranya, saya rasmikan projek tali air kita dan saya namakannya Tali Air Tunggal Ladang Hayawan. Pemimpin kita yang bijaksana, pengasih dan paling berwaspada Tunggal telah lama terganggu dengan ketidaksihatan pekerja ladang kita yang paling taat, setia dan bersemangat wajar. Yang amat bertimbang rasa telah pun mengarahkan pihak pentadbiran membuat arrangement untuk mentransport saudara kita yang tenat ini ke hospital di hujung pekan. Ke hospital manusia? Bukan hospital manusia, saudara, santai. Kita kan hayawan. Ini hospital hayawan yang menggunakan teknologi yang paling tercanggih. Tapi doktor-doktor semua manusia. Boleh percaya ke manusia-manusia tu? Suruhlah dia datang sini untuk rawat balau. Lagipun dekat sini kita boleh tolong jaga dia. Saudara-saudara, kondisi balau ni nampak tak? Sangat serius nampaknya. Teknologi di ladang kita secanggih mana pun tak secanggih peralatan di hospital. Kita kena bagi dia peluang yang terbaik, peluang yang dia berhak menerima. Tidakkah kamu setuju, saudara? Betul kata dia. Balau patut diberi rawatan yang paling terbaik. Inilah yang paling terbaik untuknya, saudara. Yolah, Seni. Terima kasih Ayahanda Tunggal. Syukur dapat hidup di bawah kepimpinan Ayahanda yang bertibar rasa dan berlimpah budi seperti Ayahanda. Saudara Balau, sudah lama saudara berkorban jiwa raga untuk kebaikan ladang kita ni. Sudah lama saudara membaku dan memajukan pembinaan pertaliawan. Keranamu kami mendakap tuah. Keranamu kami ladang berjaya. Keranamu kami hidup selesa. Kita selaku seluruh masyarakat hayawan amat menghargai jasamu. Dengan itu, terimalah anugerah pingat Gagah Serta Kehayawanan GSKH kelas pertama-tama. Hormat! Itulah dia, saudara-saudara sekalian, wira patriotik ladang kita, saudara balau yang disanjung tinggi. Saudara balau bersara dengan sepenuh-penuh penghormatan. Jasanya akan dikenang hingga ke akhir zaman. Pada keesokan harinya, seluruh ladang turun padam untuk mengucapkan selamat jalan kepada balau. Boleh lekas balau. Jaga diri. Selamat pagi. Dan selamat pulang kembali. Pada keesokan harinya, apabila lori hospital tiba untuk membawa saudara balau pergi, air mata bercucuran menyuburkan seluruh. Letih aku ni. Tapi pelik betul bilik ni ya. Putih, sejuk, bau pun semacam. Tapi tak apalah. Kejap lagi sampai dah doktor agaknya ya. Nanti dia bawa aku masuk kandang yang betul.
Dapat juga aku bersara akhirnya. Sikit je lagi. Tak lama lagi doktor akan sembuhkan segalanya. Lepaskan aku dari semua ni. Sengal atas bawah, sakit kiri kanan, bebas. Macam masa kecil-kecil dulu. Aku akan kembali bebas berlari. Aku ingat aku perhati mak ayah dulu. Kerja sampai rapuh tulangnya, reput ototnya. Selalu dia pesan, ni tujuan hidup kita balau, meringankan beban manusia. Betul katanya. Setiap haiwan, setiap makhluk ada tempat amanahnya. Inilah tempat kita. Inilah amanah kita. Sampai kesudah mak ayah bekerja. Sampai yang tinggal hanyalah kulit dengan tulang. Setelah semua hidup menabur bakti, ihirit yang keluar untuk dijual. Santan dipasung, ampas pun ke tanah. Aku ingat muka ayah masa dia diheret keluar tu. Mukanya tenang menerima habuannya. Tapi mata dia hampa. Air muka seberat air mata. Demi manusia kami menyerah diri, mencurah kuderat untuk menunaikan tugas dan kewajipan tanpa keluh, tanpa kesal. Oh, tapi syukur. Dalam jangka hidup aku, sempat juga aku menjamah wanita sepada Eka. Tak lagi tuan hamba kan manusia. Kalau tak, dah lama dah mati aku. Dijual, dipelah, dikerat, diagih-agihkan. Tapi tak. Kini aku bebas. Bebas. Sakit mana badan aku, bebasnya aku menyejukkan hatiku. Lihatlah. Lihat kaki ini. Tu. Angin tu. Angin dia sejuk kat luar sana. Tapi takkan lagi meresap segala ceruk tubuhmu. Takkan lagi jarum jemarum hujan menusuk badanmu, menebaskan tulangmu sampai bersusu. Takkan lagi telingamu perlu mendengar keriut sedihmu. Hidupmu kesal. Badan dah penat. Dah lama bahu kau kukuh memikul beban. Menjaga amanah. Pak, ayah, kalaulah mak ayah ada kat sini dengan Farah, kita bebas, gembira, bersama. Segala susah kita berbaloi dah mak ayah, berbaloi dah semuanya. Ini kita berehatlah sampai ke akhir hayat. Payah-payah di lambung ombak, tercapai juga tanah tu. Tu pun dia doktor dah sampai. Mak, ayah. Kepada terang berbunyi, ayah bebas bernyanyi. Saudara-saudara, kami terdengar ada kabar angin yang kata saudara Balau dah kena jual. Siapa yang menyerah
siasatan kami mengesahkan bahawa kapal angin disebar oleh anasir-anasir yang bersubahat dengan yang tidak lain dan tidak bukan si pengkhianat durjana Bintaga. Musuh lawan kita, musuh kita semua. Tapi aku baca dengan mata aku sendiri. Baca apa saudara didik? Lori itu milik syarikat perniagaan ladang berpukau Tempujung SDN PhD. Ya. Saya pasti saudara yang tersilap baca. Takkanlah kita sanggup menjual sahabat terhormat kita, saudara Balau, pemegang anugerah pingat gagah setia kehayawanan GSKH kelas pertama-tama. Tak masuk akal lah. Betul kata gading. Takkanlah. Walau bagaimanapun, saudara Balau sudah lanjut umurnya dan risiko rawatannya tinggi melampau. Kami baru saja dapat kabar yang menyedihkan. Dengan duka citanya, saya umumkan pemergian wira gagah setia kehayawanan GSKH ladang hayawan saudara Balau yang amat dikasihi. Pemergian. Maksud kau? Kalau dah mati? Biar benar. Benar saudara sekalian. Saya sendiri ada masa saudara Balau lepaskan nafas terakhirnya. Sungguh pun tenat, namun semangatnya tetap membara. Mendiam akan saya sampaikan pesanan kepada saudara sekalian. Mara ke hadapan, katanya. Hidup ladang hayawan, hidup saudara Tunggal. Betul kata Tunggal. Dengar cakap bumi kita. Kita mesti gigih bekerja keras dan mara ke hadapan. Balau. Kan aku dah kata. Salam takziah saudara-saudaraku. Kita telah kehilangan seekor sahabat yang amat dikasihi dan dihargai. Tunggak pembangunan dan kemajuan ladang kita ni. Ya, saya juga tersangatlah sedih. Tapi janganlah kita persia-siakan segala usaha penat lelahnya. Betul. Betul kata saudara Balau. Mari kita terus mara ke hadapan. Betul. Kita mesti terus berusaha. Demi saudara Balau. Sebagai tanda mengenal jasa bakti beliau, saya umumkan hari ini Hari Usaha Gigih Saudara Balau. Sempena Hari Usaha Gigih ini, saya umumkan fasa kedua projek Mega Ladang Hayawan. Sebuah lagi projek bertaraf global, international dan wow amazing, iaitu projek Limba Jaya. Sebagai dedikasi kepada wira kita bersama, saudara Balau. Tanah rimba simpanan akan dijual dan dengan untung yang diraih dari projek Limba Jaya, kita akan dapat bina banyak lagi remat kos rendah dan sederhana serta rumah baru untuk semua kerbau. Bekalan dedak juga pasti akan berlipat ganda. Win-win, saudara. Win-win. Jangan lupa saudara, bahawa ini adalah dedikasi kepada wira kita, saudara Balau sahabat tercinta. Ini untukmu Balau. Wira ladang hayawan. Untukmu Balau. Wira ladang hayawan. Balau! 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 Tahun berlalu. Musim datang dan pergi. Tuan Jun sudah lama meninggal dunia. Tetapi ancamannya masih jelas terasa. Begitu juga dengan Bintaga. Kalau dipikirkan, indah murni niat Bintaga.
projek irigasinya itu jelas membawa manfaat kepada semua. Tapi sistem itu pun sudah lama digadai dan dijual kepada pelajar manusia. Impian Bintaga yang selain ini, pendidikan, kesetaraan, kebebasan, semuanya tidak ditengahkan lagi. Semuanya hilang entah ke mana. Kini Tunggal telah menjadi babi matang seberat 360 kilo. Dan projek Bintajanya terbukti satu sukses yang membawa untung besar kepada dirinya dan kepada mereka-mereka yang bersekutu dengannya. Setiap unit projek Bintaga dan tanah-tanah simpanan dijual kesemuanya kepada pelabur-pelabur asing. Air berlalu pasang surut. Begitu juga dengan harga pasaran. Begitu juga dengan harga tukaran jejak. Tapi walau hasil apa pun, buah anjing dengan tuannya dan buah babi akan makan sehingga puas dan kenyang. Di situ gendang berbunyi. Impian kita masih tinggal impian. Semangat kemerdekaan dan kebebasan bagaikan kerlipan yang jauh kian menghilang. Apakah ini yang dikatakan pembangunan? Apakah ini kemajuan yang kita kejar-kejarkan? Kau dikatakan hutan ditebang pupus, alam sekitar rosak dan tandus. Yang kaya bertambah kaya. Yang susah, rosaklah cerita. Apakah ini lumrah kehidupan kita? Ini, cuba kau baca rukun hayawanisme tu. Nampak macam lain je. Macam kurang ni rupanya. Apa dia kata Bini? Kejap ya. Mata aku ni dah tua. Semua haiwan adalah setara. Tapi setengah haiwan ternama lebih setara daripada yang lain. Manusia, binatang sama je. Itulah dia saudara-saudara sekalian, kisah sejarah penubuhan dan kebesaran kandang kita. Kandang ini saudara, kandang ini tidak pernah berkunci pun sebenarnya. Kita sendiri yang masuk, kemudian kita sendiri yang kunci. Tapi sampai bila saudara? Sampai bila? Dulu, kini, dan selamanya. Sudah berjalan sedekat-sedekat.